5 sebab kenapa anda harus saksikan suamiku Cipta Factor. Baiklah, yang pertama, inilah satu-satunya filem romantik yang boleh buat awak ketawa dan menangis. Kedua, dalam cerita ni ada dua penyanyi hebat, iaitu Datuk Siti Nurhaliza dan juga Chakra Khan, untuk lagu Seluruh Cinta. Okay. Yang ketiga, it's a feel good movie. Yang keempat, ramai pelakon-pelakon hebat dalam cerita ni, seperti Jihan Miskin, Syazwan, Kak Norma, Raja Ilya, Lisa Sereni dan juga diri saya. Dan kelima, saya janji lepas awak menyaksikan filem ni, anda lebihlah menghargai pasangan.